Yang pihak yang meria mahukan. Pada saya tak ada masalah. Kalau tak ada IPCMC pun saya rela disiasat kalau saya melakukan kesalahan. Sebagai IGP, saya warga negara Malaysia. Tertakluk pada undang-undang yang sama. Apa specialnya ketua polis negara dia boleh bunuh orang? Boleh tangkap orang, boleh rogol orang, boleh cekik orang. Dia boleh berbuat sesuatu di luar undang-undang. Tak ada. Saya tak kira tu semua. Kalau dah kata kerajaan ataupun pihak apa ni, parlimen mengatakan bahawa perlu ada clause tu, silakan. Saya takkan bantah.